Dia ambil dia mata. Nu, pakai duk mata kat gambar ah nu. Ha. Tengok nu. Oh, lepas buat bagi makan lembu kan? Ha. Dia jadi gulung-gulung-gulung. Ha. Apa macam biskut lah. Belah pahang banyak kan lembu kan? Dia jadi ke? Ha, belah pahang. Ha. Perok. Belah ah. Nak lembu kan beli. Banyak. Tak ada. Ha. Tak ada sampai palau tu penuh. Ya. Sampai palau tu penuh. Hei, duduk nendang. Tamu tulang kot. Ha. Boleh ya? Kita tak buang. Nak buang nak kot? Ha? Doi. Batal dia batal. Batal dia. Cekat. Dia orang tiga. Tu. Dia buang tu. Ha. Tak kira macam ni, dia buang macam tu. Ha. Senang nak kutip kot nanti. Dia ada lori membit. Dia buat apa, Ustaz? Cik. Oh, dia ada buang. Keluar seketul ke? Hmm. Keluar seketul macam ni. Hmm. Aduh. Tidur dah. Ada. Mana? Dekat mana? Oh, dia nampak macam dia dekat lah. Oh, tu dia. Tu keluar asap tadi. Ketui. Alah, nampak macam dia dekat lah. Hmm. Berapa puluh kan beli? Hmm? Berapa? Tu pusing kot no. Di kono kono. Oh, kok ni kono guna buat pesta. Pesta ni timo. Dia buang. Kelak keti. Oh, dia. Mana? Dia belah nombor ada. Nanti rakam kat mana. Nombor ada.